The KPM! Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada anda semua yang sedang menyaksikan Sukses SPM 2021 bersama dengan saya selaku hos anda pada hari ini Wani Kerry. Apa khabar anda semua? Wani doakan agar anda semua sihat-sihat belaka dan sentiasa dihindari daripada penyakit COVID-19 yang sedang melanda negara kita ini. Dan sekali lagi Wani in pesan berulang kali untuk sentiasalah patuh dengan SOP yang telah ditetapkan. Bagaimana caranya sentiasalah pakai sanitasi tangan, pakai pelitup muka dan paling penting jaga penjarakan sosial apabila anda berada di tempat yang sesak. Baik, sekarang ini Wani nak beritahu mata pelajaran yang akan kita sama-sama belajar hari ini. Satu mata pelajaran yang amat menarik iaitu Sains Tambahan. Tapi kalau nak tahu siapa guru kita, mari kita saksikan dulu profil guru kita pada hari ini. Setelah berpengalaman selama 18 tahun dalam mengajar mata pelajaran ini, mari kita bawakan bersama dengan kita, Cikgu Rosnizan bin Muhammad. Assalamualaikum, Cikgu. Apa khabar? Waalaikumsalam. Tuhlah Baik. Cikgu sehat, ya Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okey, Cikgu Rosnizan, guru cemerlang ya. sains tambahan bersama dengan kita hari ini. Jadi, kita nak terus tanya Cikgu lah, apa agaknya topik yang telah Cikgu pilih? Dan saya ada satu soalan yang ingin saya ajukan kepada Cikgu. Mengapa kalau kita tersentuh hmm. sesuatu benda yang panas, panas ataupun tajamkan cikgu. Automatik tangan kita akan terus uh, bertindak. Masa kita tarik tangan kita, mengapa tu cikgu? Uh, yang tu dikenali sebagai tindakan refleks. Tindakan Sebab refleks kita punya saraf dalam badan kita mm -hmm. uh, dia mengesan benda panas dan automatik dia hantar ke otak dan kita akan menarik secara serta-merta. Uh -huh. Sekiranya saraf kita ada problem, maka tangan kita stay jelah kat situ. Mm -hmm. Sampailah dia akan menyebabkan uh, melecur dan sebagainya. Yang itu adalah untuk mengelakkan kecederaan serius. Jadi itulah dia topik yang telah dipilih hari ini, Anatomi dan Fisiologi Siri 1. Dan sekarang ini kita nak berkenalan dengan enam murid yang kita bawakan bersama dari dua sekolah yang berbeza untuk sekolah pilihan hari ini. Jadi jom kita berkenalan dengan mereka semua. Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid semua. Apa khabar? Sehat tak tu? Sehat. Okey, alhamdulillah bagus semua. Dan boleh tak anda perkenalkan nama, sekolah dan juga cita-cita anda? Kita ada murid dari SMK Tengku Bariah Jalan Pasir Panjang Kuala Terengganu dan SMK Balai Ringin Serian Sarawak. Kita boleh mulakan dengan Amira dahulu? Silakan. Hai, salam sejahtera. Nama saya Nur Amira binti Fazli. Dari sekolah SMK Tengku Bariah. Cita-cita saya menjadi seorang guru. Wow, menjadi seorang guru. Baik, seterusnya kita nak tanya Farah. Hai, nama saya Nova Asyara binti Zulkifli daripada SMK Tengku Baria. Cita-cita saya menjadi seorang guru. Menjadi seorang guru juga. Terima kasih Farah. Seterusnya kita nak tanya Ain. Hai, salam sejahtera. Nama saya Nur Ain Syastin binti Mak Faiza. Saya dari SMK Tengku Baria. Cita-cita saya ingin menjadi seorang guru. Mhm, mm tiga sudah guru di sini. Seterusnya kita nak dengarkan dari Alexan. Hai, nama saya Alexa Nata. Uh, saya dari sekolah SMK Baleringi, Serian Sarawak. Cita-cita saya ingin menjadi engineer. Mm -hmm. Okey, ni lain sikit Alexen. Baik, seterusnya kita nak tanya Joanna. Hai, nama saya Joanna Ong Liza dari SMK Balai Ringin. Cita-cita saya ingin menjadi seorang jururawat. Menjadi seorang jururawat dan akhir sekali kita nak dengarkan dari Felicia. Salam sejahtera. Nama saya Felicia Rosmabi. Saya dari sekolah SMK Balaringin. Cita-cita saya ingin menjadi seorang jururawat. Baik. Selamat cerita-cerita dengan Joanna. Terima kasih semua murid memperkenalkan diri anda. Dan kita dah berkenalan dengan guru kita. Sudah berkenalan dengan para murid sekalian. Dan sekarang ini cikgu, ha, okay. seperti biasalah kita akan menjemput guru kita untuk sama-sama membuat sanitasi tangan di sebelah sini. Okay, sebagai langkah pencegahan ya. awal. Jadi cikgu boleh pakai dulu sanitasi tangan. Okay, thank you. Wani. Kemudian Wani pula pakai. Jarak sentiasa jaga. Pelitup muka sentiasa dipakai. Dan sekarang ini, Cikgu, kita nak berehat seketika anda di rumah. Jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Bertemu kembali dalam sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wani Keri dalam mata pelajaran kita hari ini Sains Tambahan dan khususnya topik Anatomi dan Fisiologi Siri 1 bersama dengan Guru Cemelang Sains Tambahan Cikgu Rosizan bin Muhammad dari SMK Tengku Bariah Jalan Pasir Panjang Kuala Terengganu dan enam murid yang akan bersama dengan kita selama satu jam ini Baik, sebelum kita teruskan dengan sesi pembelajaran kita kalau boleh Kak Wani nak dengarkan ni pandangan dari tiga murid yang Kak Wani nak pilih mengenai mata pelajaran ini jadi boleh tak Kak Wani nak dengarkan pandangan pertama dari Ain Shazlin? Silakan. Okay. Apa yang saya dapat selepas mempelajari tajuk anatomi dan fisiologi ini, ia telah memberi gambaran yang lebih jelas kepada saya bagaimana nak bezakan antara ketiga-tiga neuron yang terdapat dalam badan kita. Selain itu, saya juga dapat memahami secara jelas jenis, struktur dan fungsi neuron tersebut. Baik, terima kasih Ain. Oh itu dia tiga jenis neuron yang berbeza cikgu dan fungsinya. Selepas yeah. Yang kita nak dengarkan dari Alexson. Silakan Alexson. Okey. <coughs> Bagi saya, setelah saya mempelajari tajuk ini, ia telah menguatkan pemahaman saya tentang kesan terhadap sistem saraf sekiranya kita menggunakan racun perosak atau pestisid tanpa kawalan yang betul. kesan terhadap sistem saraf itu kata Alexen dan akhir sekali kita nak dengarkan dari Joanna. Okay, selepas mempelajari tajuk sistem muskuloskeletal, saya dapat membezakan antara rangka paksi dan rangka appendage pada sistem rangka manusia. Dan dahulu saya hanya tahu tentang tulang sahaja tetapi sekarang setiap tulang yang ada dalam badan kita namanya dan fungsinya telah saya pelajari dengan lebih jelas Baik, terima kasih Joena. Joena mengatakan uh, tulang ni sebenarnya bukan setakat tulang je kita tahu tulang ni fungsinya ada banyak sebenarnya dalam badan kita. Dan kalau nak tahu lebih lanjut mengenai fungsi-fungsi tersebut, mari kita teruskan dengan sesi pembelajaran kita untuk topik anatomi dan fisiologi bersama dengan Cikgu Rosniza. Dipersilakan Cikgu. Okey, terima kasih Wani. Uh, seperti mana yang Wani bagi tahulah, hari ini kita pergi kepada tajuk yang pertama untuk anatomi dan juga fisiologi. Logik iaitu siri yang pertama iaitu saya ambil dua bahagian je lah. Bahagian yang pertama kita tengok bahagian bahagian perhantaran impas dalam sistem saraf dan juga yang kedua pergerakan otot rangka dalam sistem muskuloskeletal. Okay, yang ini susah sikit nak sebut ni. Kadang-kadang hmm. pelajar dia kata kalau tersilap ejaannya macam mana? Kadang-kadang oh. kita tengok dari segi perkataan tu bila kita baca je tertinggal sedikit pun. Uh, kira halal lah orang kata. Mm -hmm. <laughs> kita terima je lah. Mm -hmm. Tapi jangan bila kita sebut tu dia akan memberi maksud yang lain. Okey, oh, okay. yang ini dia agak sukar sikit lah bagi pelajar. Okey, tapi uh, nanti kita tengok secara ringkasnya kesukarannya ada kat mana, kat mana kita boleh highlightkan yang pentingnya lah. Okey, Wani, uh, saya teruskan pergi yang pertama lah iaitu perhantaran impas dan sistem saraf. Di mana tadi yang first tadi, mula-mula tadi... ...Wani kata kalau kita tersentuh benda panas... Uh -huh. ...kenapa kita perlu tarik tangan ataupun automatik tangan kita... Uh, ...tarik secara kita tidak perasan. Lah. Betul. Okay. Di mana uh, semasa pergerakan uh, impas arah iaitu... ...iaitu dia ada reseptor dan juga efektor. Okay. Reseptor itu uh -huh. dalam badan kita itu dia mengesan rangsangan tadi... ...yang mana kita tersentuh benda panas ataupun benda tajam. Dan efektor organ yang bergerak dalam... Tindak balas terhadap rangsangan. So dua hmm. jenis efektor iaitu otot dan juga kelenjar. Kelenja. So semua ni disambungkan kepada sistem saraf oleh neuron. Di mana yang studi tambah tadi Ain Syazlim tahu dia belajar tiga neuron. Tiga. Okey, hmm. iaitu satunya dinamakan neuron afferent, yang kedua interneuron dan yang ketiga neuron efferent. Kenapa saya merahkan perkataan A dan juga E? Huruf A dan juga huruf E. Ha, dia ada beza dia dua ni. Bezanya dari segi kita tengok gambar dia tu di mana terminal axon dia, dia ada badan sel dan juga dia ada dendrit. Okey, ketiga-tiga ni semuanya ada nukleus dia di tengah-tengah je lah. Okey, yang kedua ni interneuron ni dimaksudnya perantaraan. Okey, di tengah-tengah lah di antara dua neuron sama ada neuron afferent ataupun neuron efferent, maka dia ada interneuron satu di tengah. Ada mm -hmm. yang jenis tindakan satunya ada interneuron dan satu lagi tidak ada tak semestinya semua rangsangan tu dia ada. Okey. So apa kata kita tengok dia punya uh, struktur neuron dia. Okey, di mana ni dia punya ni? Yang ni bila kata kena hafal. Kalau Mereka. hafal ni kadang-kadang kita tersilap. Tapi kita pastikan kita tahu yang pertama yang jenis halus itu dinamakan dendrit. Okey, yang kedua badan sel, nukleus, dendron dan setiap satu struktur ni dia ada fungsi dia ni. Okay. Setiap satu tu cikgu. Ah, dia ada fungsi dia, apa fungsi dendri, apa fungsi badan sel. Nanti kita tengok secara detail lah sedikit berkait dengan fungsi berkenaan. Dan dia ada nodus radial, salut milen, axon, terminal axon dan juga bonggol uh, sinaps ataupun synax. Kadang-kadang orang sebut synax. Okey, okay. okay. sinaps semula. Tak ada masalah. Okey, so kita tengok boleh tengok ni pada fungsi dia. Ya. Yeah. Okey, so struktur neuron dan fungsinya di sini kita bagi tiga dulu. Okey, boleh minta bantuan student kan boleh bagi fungsi? Okey, okay, boleh. Siapa yang nak bagi uh, fungsi bagi tiga ni, badan sel, dendron dan juga axon. Okey, siapa ingin uh, hmm. cuba memberikan jawapan anda? Boleh angkat tangan? Siapa ingin cuba? A uh, Alexen, silakan. Okey, silakan Alexen. <coughs> Okey, jadi a uh, so badan sel. So hmm. badan sel ni Fungsi dia mengintegrasikan isyarat okay. dan mengkoordinasi uh, aktiviti metabolisme. Mm -hmm. okay. Yang kedua pula dendron. Dendron ni dia membawa impuls ke dalam badan sel. Itu okay. dia. So, aksen pula yang sebaliknya yang terjadi, iaitu dia membawa impuls saraf keluar badan sel dari badan sel. Wah, okay. sangat jelas jawapannya dari Alexen Cikgu. Betul tak jawapan ha. Alexen? Okey, kita tengok dia punya jawapan dia ni. Okey, yang pertama dia kata, mengintegrasi isyarat dan mengkoordinasi aktiviti metabolisma. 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 Dendron dan Axon. Yang dia beritahu tadi, perbezaannya satu iaitu dendron membawa impas saraf ke dalam badan sel dan Axon membawa impas saraf keluar dari badan sel. Sebetulnya. So, lah. Sebab yang yeah. ni dia uh, fungsi dia ni memang dah fix dah dalam uh, buku teks. Uh, kita hmm. cuma kadang-kadang boleh tak kita nak ubah suai bahasa kita sendiri, kita tengok. Nanti takut dia punya maksudnya tu lari lah. Maksud yeah. dia berbeza. So kita fokus kepada buku teks lah. Okey, so kita pergi tiga lagi yang kedua iaitu dendrit, salut milin dan juga nodus ranvia. Okey, ada pelajar nak bantu? Okey, kali ini siapa pula ingin mm -hmm. cuba? silang Silangkat tangan. Okey, kalau tiada Kak Wani nak lah pilih, ah, Cewena, silakan Cewena. Uh, fungsi bagi dendrit ialah menerima impak saraf, uh -huh. salut milin, penebat kepada impak saraf, melindungi jentian saraf daripada kecederaan dan membekalkan nutrien kepada neuron dan nodus trambya membolehkan impak saraf melompat dari satu nodus trambya ke nodus trambya yang berikutnya. Ha, oh, tu dia cikgu okay. melindungi lompat. ada melompat pun ada. Ha, melompat ada. Okey. Hmm. Okey, so tengok betul lah. Kataan dia melompat tu. Dalam ha, buku betul. teks memang dia guna perkataan melompat. Kadang-kadang hmm. kata masuk merompat tu maksudnya me, uh, melintasi. Dia punya itulah. Kata okay, menyeberangi boleh jadi dia punya tu. Melompat kadang-kadang kita fikir boleh perkataan melompat ingat dalam pendidikan jasmani je kita kena lah. Hmm. Ah, ha, dalam kita punya uh, sarah kita pun sama. Okey so dendrit di beta dari myelin Betul lah, betulah penebat kepada impas saraf melindungi gentian saraf yang ini dia banyak okey so dia boleh pilih salah satu so dia ada tiga fungsi dalam salut lah, okey hmm. kalau dia bagi semua pun okey dia bagi salah satu pun tak ada masalah okey node of ranvier boleh kami bebas saraf melompat dari satu node of ranvier ke node of ranvier yang berikutnya dan tiga yang terakhir iaitu nucleus terminal axon dan bonggol a uh, Okey okay, dulu Wani ada belajar kot dulu Wani nak jawab pun boleh tak ada masalah. Ha. Saya rasa saya tahu yang nukleus satu tu cikgu. Okay. Boleh saya cuba? Ah ha, boleh ni. Saya rasa nukleus fungsinya adalah untuk mengawal aktiviti neuron. Ah ha, betul. Ha, nah, itu saya tahu yang bawah tu mungkin kita tanya ha, okay. muridlah cikgu tak ya. Tak ada masalah. Okey, siapa yang ingin bantu Kak Wani untuk lagi dua tu? Felicia? Okey, silakan Felicia. Fungsi terminal axon ialah mm -hmm. menghantar menghantar impuls saraf keluar dari badan sel ke bonggol sinaps. Mm -hmm. Baik. Fungsi bonggol sinaps menghantar isyarat ke sel otot, sel kelenjar atau dendrit neuron yang lain. Mhm. Mm Okey, betul tak cikgu jawapan okay. kali Okey, so kita tengok eh jawapannya nukleus yang neuron uh, warna ni bagi tadi mengawal aktiviti neuron sebetulnya. So, lah. Okey, terminal Ascent menghantar impas sarah keluar dari badan sel ke bonggol sinaps dan bonggol sinaps menghantar impas ke sel otot, sel kelenjer atau dendrit neuron yang lain. So mm -hmm. dia lengkaplah daripada dendrit sehinggalah last sekali adalah bonggol sinaps bagi satu neuron. Dan dia akan transfer kepada neuron yang selanjutnya untuk sama ada untuk resep, daripada reseptor ataupun daripada e efektor. Ha, itu yang kita bila kita tersentuh uh, benda panas kita akan tarik secara automatik. Ha, so mm -hmm. perjalanan dia tu cukup cepat. Okay. Di sini, sembilan Aa. struktur neuron dan fungsi yang perlu dihafal oleh murid Aa, kan, Cikgu? Ya, betul. Dia perlu faham satu-satulah. Yeah. Okey. Tapi uh, dalam soalan, kadang-kadang di sekolah kita tak tanyalah ke sembilan-sembilannya. Mm -hmm. uh, kita tanya salah satu yang mana penting. Lah. Contoh, mungkin nukleus ni lebih dekat kepada pelajar. So, kita uh, test dia dalam bentuk nukleus. Lah. Okey, boleh, Wadi. Seterusnya, kita pergi pada ini. Uh, ah, ini contoh dia punya proses penghantaran dia di mana neuron tidak bersambung antara satu sama lain yang saya kata tadi lah antara dua neuron tu dia tidak bersambung mm -hmm. okey di mana dia terdapat satu ruang sempit yang antara terminal axon dengan dendrit neuron penerima tu yang tu kita namakan dia uh, synapse okey synapse tu maksudnya seperti jambatan lah dia seberang tu tapi dia <laughs> tak ada penyambungan di situ okey dan synapse ni dia pastikan hanya bergerak satu arah sahaja kalau dia bergerak pergi balik, kadang-kadang bila kita sentuh, kita tarik, kita nak sentuh lagi. Oh. Ha, maka tidaklah. Tidak. Kalau yang kedua dah tahu panas kan. Yeah. Ha, kalau yang kedua tidak adalah. Okey, yang ini yang penting lah. Di mana saya highlightkan yang ini sikit, yang ini yang penting. Di antara uh, satu neuron dengan neuron yang lain tu apa yang ada di tengah-tengah dia ni. Okey. Dan seterusnya kita ayah ni yang studi yang kedua tadi yang bagi kesan pestisid dan dadah terhadap fungsi saraf. Okey, uh, murid-murid di rumah tu dia tahulah dia punya kesan benda-benda ni semua kepada terutamanya kepada kadar denyutan jantung kita, kadar pernafasan dan juga tekanan darah. darah. Uh, sekiranya uh, pengambilan tu secara berlebihanlah, bukan kata boleh ambil, kadang-kadang kita ambil dalam panadol pun ada sedikit kuantiti yang amat kecil lah. Betul. Tapi kalau kita terlalu banyak kita ambil dia akan jadi berlebihan. Berlebihan mungkin dia akan mengganggu sistem saraf kita lah. Uh, uh -huh. Mungkin kita punya pergerakan atau tindak balas kita akan jadi lambat. Ha, gangguan je lah yang tu. Okey, seterusnya kita pergi uh, kepada penyakit yang berkaitan lah. Okey, dia ada dua penyakit, iaitu penyakit Alzheimer, iaitu penyakit neurologi dan juga penyakit Parkinson. Okey, Parkinson semua tahu lah bagaimana dia punya uh, sistem gangguan prosesif pada sistem saraf pusat. pusat. So, yang kedua-dua penyakit ni yang pentingnya di sini adalah punca faktor dan juga simptom. Macam sekarang yang kita tahu semuanya kita ambil simptom. Okey, doktor biasa kalau kita pergi dia akan tanya kita. Uh, ada apa ni batuk ke apa ke yang tu dinamakan simptom. Kadang-kadang kadang-kadang kita marah pada doktor tak kenapa doktor nak tanya saya sakit ni. Kita nak ubat terus kan. Tapi dia punya tu dia nak tahu penyakit apa yang berkaitan. So kita ceritalah apa yang berlaku kepada diri diri kita. Betul. jangan malu untuk cerita, jangan menyorok kata. Jangan sebunyikan apa simptom dia tu. Okey. Yeah. Ah uh, yang lah. pentinglah berkait dengan ni samalah. So dia nak uh, tentukan penyakit berkenaan dan ubat yang sesuai. Mm -hmm. Okey, seterusnya ah yang ni kita pergi yang ni kalau tengok ni otot rangka ni banyak yang tadi. Yang kita tahu tulang. Okey, tulang, tangan, tulang, lengan, tulang paha semua ni. Okey, kalau ni tengok dan juga murid-murid di rumah tu boleh tengok ada dua bahagian dipanggil rangka appendage dan juga rangka paksi. Okey, di mana rangka paksi itu adalah rangka yang menyokong bahagian utama badan. Contohnya tengkorak, turus vertebra dan juga sangkar rusuk. Dan juga rangka appendage itu iaitu lekungan pektoral dan lekungan pelvic. pelvic. masuk lengan dan juga kita punya kaki kita lah. Okey, dua tu. Mm -hmm. Di mana daripada tengkorak sehinggalah kita punya tulang rusuk, tulang belakang kita panggil. Yang itu adalah rangka Siapa sih yang menyokong badan kita sekarang lah kita bergerak ke mana, berdiri dan sebagainya. Jadi mm -hmm. so, kalau ada masalah kepada certain satu salah satu tulang tu, maka akan menyebabkan ketidakseimbangan kita. Yeah. Okey dan berkait dengan ni juga kita juga tengok kepada penyakit yang berkaitan lah. So yang tadi saya tak pergi uh, detail kepada fungsi-fungsi dia. Sebab murid-murid di rumah semua dah belajar berkait dengan fungsi berkenaan. Okey mm -hmm. osteoporosis. Arthritis dan juga distrofi otot. otot. Benda ni ketiga-tiga juga sama. Okey, kita tengok pada simptom dia, punca penyakit dan juga langkah pencegahan. Okey, yang telah sedikit berkait dengan uh, kata apa ni kita uh, refresh balik. Okey, kita buat rujukan balik apa yang kita dah belajar dalam tajuk ni. So, kita pergi pada soalanlah Pak ni. Okey, okay. kalau banyak-banyak input nanti kan kadang-kadang kita tak sabar bagaimana bentuk soalan yang sesuai. Okey. Bentuk soalan yang sesuai kita pergi yang pertama dululah yang lebih mudah. Okey, ada yang nak membantu? Siapa yang cuba? Student lah. Okey, student lah boleh jawab. Soalan pertama. Okay. Hmm, ah, Amira, silakan. Sila bacakan soalan dahulu dan berikan jawapan anda. Apakah fungsi dendro? Jawapannya sikit. Membawa impas arah ke dalam badan sel. Okey fungsi dendron tadi dah kita detailkan tadi kan ya? ya. Membawa impas Ke saraf, dalam ke badan Ke dalam badan sel Ya betul okay. Kita pergi kepada yang kedua Pani boleh? Bagus Amira okay. boleh Yang kedua pula Siapa ingin cuba? Siapa lagi yang belum cuba jawab? Ha, Farah Cuba Farah Apakah fungsi mandible? Nasi. membolehkan mulut terbuka dan tertutup Okey, mandible yang ada dekat tengkorak tadi. Ya. Okey, dekat kita panggil dagu. Biasa panggil dagu mandible tu dia tu membolehkan mulut terbuka dan tertutup. Betul. Okey, oh, terima kasih. itu dia fungsi mandible. Para ha, dan yang ketiga kita tengok yang ni soalan tinggi sikitlah. Okey. Okey. Siapa nak cuba? Soalan yang ketiga. Ah, ha, tinggi sikit kesukarannya. Ain, silakan. Seorang so, pesakit mempunyai simptom hmm. seperti berikut. Otot merosot, otot semakin lemah, tidak boleh menggerakkan anggota. Pada pendapat anda, apakah penyakit yang dihadapinya? Jawapan dia C, si, distrofi otot. Distrofi otot. otot. So dia tengok pada ketiga-tiga ni lah. Mm -hmm. Dia punya simptom dia. Kadang-kadang kalau pelajar, kalau murid kita tersilap tengok, otot semakin lemah. Dia ingat pada Parkinson. Ya. Yeah. Okey, maka jawapan ini bukan akan jadi salah lah ko. Okey, betul lah dystrophy. Dystrophy otot. otot. Baik cikgu. Okay. Kita dah sama-sama lakukan contoh soalan dan ingin mengimbas kembali kita dah tahu hmm. jenis neuron, yeah, struktur betul. neuron dan fungsi serta proses penghantaran impuls dan lepas itu kita nak sambung lagi dengan membuat aktiviti dan soalan contoh bersama dengan cikgu Rosnizan hanya dalam sukses SPM 2021. Jangan ke mana-mana. Dide TV KPM Dide TV KPM Bertemu kembali dalam sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wani Keri. dalam mata pelajaran kita hari ini Sains Tambahan dan khususnya topik yang kita sedang belajar adalah Anatomi dan Fisiologi Siri 1 bersama dengan Guru Cemerlang Sains Tambahan Cikgu Rosnizan bin Muhammad serta enam murid dari dua sekolah yang berbeza Jadi sebelum kita sambung dengan membuat soalan contoh untuk soalan struktur Murid atas talian macam mana adakah anda masih bersemangat? Kalau dah bersedia nak sambung soalan struktur ni sila cakap dah sedia Cikgu cikgu. Ah, mana suara semua? Lagi sekali dah sedia ke belum? Sudah sedia cikgu. Sudah. sedia ya. Okey, okay, itu semangat yang ingin <laughs> kita dengarkan. Okey, baik cikgu, mereka dah sedia. Mari kita sambung dengan soalan kita. Ah, Okey, boleh Bani. So kita pergi kepada soalan struktur lah Bani. Mm -mm. Okey, contoh kalau kita tengok sini ada rajah yang menunjukkan sejenis neuron. So kita nampak part, part bahagian bahagian kosong. Okey, so ada yang nak bagi jawapan? Ada yang nak bagi jawapan? Nah, yang ni semua ada dalam buku teks, tak ada masalah. Boleh je buat rujukan. Tapi kan sebelum tu cikgu, ah, saya tengok yeah. uh, banyak uh, nama yang ingin ditanya. Adakah ini uh, soalan yang biasa dikeluarkan yeah, dalam wani, perasaan, cikgu? Ada tujuh. tujuh. Kalau bagi Wani itu tujuh, wasa berat. Eh? <laughs> ya, yeah, Biasanya kadang-kadang uh, setengah masuknya kalau kita buat soalan di sekolah, kadang saya bagi satu dua saja. Mm -mm. Ataupun ada setengahnya kita nak membantu murid-murid kita, kita bagi uh, nama di bawah and then dia pilih je, letak kat mana bahagian-bahagian tu. Aha. Cara dia, dia banyak cara. Jadi yang ni kita nak tengok dulu uh, apa yang penting, apa yang struktur tu, nama-nama dia berkenaan dan lepas ni dia buat uh, apa ni revision, jadi dia tahulah yang ni untuk mengingatkan dia lagi lah. Lebih mudah uh, untuk ingat. Ya, nanti. lebih mudah untuk ingat. Kalau oh, kita okay. bagi, katakan kita bagi dua je, mungkin mm -hmm. murid tu dia ingat, oh dua ni je yang akan tanya biasanya tu, tidak. Ya yeah. tak semestinya lah dalam exam di sekolah kita tanya macam tu. Ya, yeah, perlu sentiasa okay. bersedia, eh, cikgu. Yeah, Okey, siapa ingin cuba menjawab soalan yang keempat ini? Soalan struktur. Ada sesiapa ingin cuba? Okey, macam biasalah kawan ni kena pilih. Kawan ini nak pilih uh, Joena. Silakan. Okey, Joena. Okey. Yang pertama adalah nukleus. Uh -huh. Kedua, dendrit. Yang ketiga dendron. Keempat nodus renvia. Mm -hmm. Kelima salut milin. Keenam bongo sinet dan ketujuh adalah terminal axon. Oh, okay. lengkap tujuh. Diberikan oleh Joanna. Okey, so kita tengoklah yang pertama tadi dia bagi tahu tu adalah nukleus. Okey, yang kedua dendrit, yang ketiga dendron, yang keempat nodus renvia, yang kelima okey salut milin, yang keenam bomba sinaps dan yang ketujuh terminal action. Ha, Baik. so ada tujuh yang yang kita tadi kita tengok dia punya fungsi dia ada sembilan. Kan? Uh -huh. Tiga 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 ada sembilan. Yang ini tujuh saja yang kita kena labelkan bahagian bahagian tertentu. Yeah. Okay, biasanya uh -huh. uh, yang biasa saya buat di sekolah lah. Uh, kebanyakannya saya tanya uh, nukleus dan juga yang senangnya iaitu terminal Axon yang biasa uh, kepada murid lah. Okay, uh -huh. bukannya yang lain tu tidak penting. Okay, tapi yang biasa yang dia fokusnya, yang mana yang penting dalam uh, dia punya uh, struktur berkenaan. Okey, yeah. seterusnya kita pergi pada yang kedua lah, B. B. Okey. Ada yang nak terangkan? Nyatakan fungsi. Mm -hmm. Boleh Kak Wani dengan jawapan, jawapan daripada Felicia? Fungsi struktur berlabel dua, menerima impuls saraf. Okey. Okey. Mm -hmm fungsi struktur belebel lima penebat kepada impuls saraf hmm. atau melindungi jentian saraf daripada kecederaan atau membekalkan nutrien kepada neuron. Okey, dia bagi yang pertama tadi menerima impas saraf. Okey, ya. dan yang kedua penebat kepada impas saraf ataupun saya bagi double slash ini maksudnya atau. atau. Okey, melindungi gentian saraf daripada kecederaan ataupun membekalkan nutrien kepada neuron miran. antara tiga ni dia boleh bagi salah satu. Okey, mm -hmm, dia bagi satu je mana-manalah. Okey, uh, kalau Wan ni tengok sini kita tulis tu berlabel 2 dan 5. Adakah perlu kita bagi nama 2 tu apa dan 5 tu apa? Tidak perlu. Mm -hmm. uh, di mana katakan yang di atas tadi kita tersilap labelnya. Lepas tu kita pergi yang ni dan juga tersilap di sini. Yang kedua, maka banyak benda silap, banyak itulah. Merugikan kita lah. Yang tu, kadang-kadang kita tahu namanya lain tapi fungsi dia tu betul. Ya. Ha, jadi kita kekalkan dia punya tugasan dia iaitu berlebar 2 uh, dan juga 5. Itu untuk selamatkan kita lah. Tapi kalau kita betul-betul confident 2 tu apa, tak ada uh -huh. masalah. Boleh on je. Okay, ya. untuk C. Kita untuk yang C. C. Eh uh, boleh cuba untuk jawab C? Okey, boleh. Okey, C. Nyatakan cara penghantaran maklumat di sepanjang neuron. Okay mm -hmm. di sini uh, terdapat dua cara iaitu secara elektrik di mana dia mm -hmm. melibatkan uh, perubahan cas pada membran dan secara kimia di mana melibatkan neuro pemancar. Okay. Oh, okey. Itu jawapan daripada Alexson secara satunya dipanggil secara elektrik. Okey betul lah melibatkan perubahan cas pada membran mm -hmm. dan yang kedua secara kimia, kimia. melibatkan neuro pemancar. So ada dua cara lah pantaran maklumat di sepanjang neuron. Yang kedua-dua ni lah biasanya kalau secara kimia ni yang kita kata tadi yang kalau kita terdedah kepada pestisid mm -hmm. iaitu racun serangga yang berlebihan kadang-kadang bila kita sembuh tanaman kita kita lupa pakai mask. Ya. yang tu yang bahaya kadang-kadang dia punya percikan dia tu mungkin kita ter uh, sedut ke apa ah uh, yang tu kita kadang-kadang kita tak sedar bila tersedut dia kita rasa batuklah pelah and then dia akan beri kesan kepada saraf sarah kita dalam jangka masa tertentu lah. Ya. Okay. yang tu kena hati-hatilah sebab tu kata uh, keselamatan tu penting untuk buat sesuatu benda. Ya, Okey seterusnya. Okey. Nanti. Dua contoh penyakit. Boleh Kak omega dengarkan daripada Farah? Hmm. Yang kita dah belajar tadi, dua contoh penyakit. Okey. Nyatakan dua contoh penyakit yang berkaitan dengan sistem saraf. Pertama, penyakit Alzheimer, yang kedua penyakit Parkinson. Okey, jawapannya yeah. dua. Kita belajar tadi dua saja, kan? Betul, cikgu. <laughs> Okey, Alzheimer <laughs> dan penyakit Parkinson. Parkinson. Okey. Penyakit Alzheimer ni biasanya orang refer kepada siapa? kalau Wani tahulah. Ha, kalau saya Alzheimer. Alzheimer orang tua kan. nyanyok. Mm -hmm. warga kadang, emas selalunya ha, cikgu. Warga go. emas, hilang ingatan dan semua. Kalau orang muda biasa kita dengar tak? Jarang-jarang sekali ha, jarang, cikgu. jarang Cik lah. Mungkin disebabkan aksiden ke apa, pelan, yeah. kemalangan ke apa. Aa, jadi kadang-kadang kita tak panggil penyakit itu penyakit Alzheimer. Lah. Kadang-kadang mm -hmm. kita panggil, kadang-kadang orang panggil penyakit nyanyuk. Aa, lebih dekat orang kampung biasa nyanyuk lah dipanggil. Aa, yeah. yang ini bahasa sainsnya adalah Alzheimer. Alzheimer. Kalau Parkinson ni kadang-kadang kadang-kadang saya selalu kalau pelajar ni kadang-kadang bila kita panggil dia untuk jawab satu atau buat benda-benda dia akan dalam keadaan menggigil tetap. Kadang-kadang kata awak ni ada Parkinson ke apa? Ah. <laughs> Maksudnya kita nak relate dengan dia Parkinson macam mana dia punya pergerakan tu. Ya. Yeah. Ha, tapi tak adalah dia tu ada ha, penyakit Parkinson. Pakistan. Parkinson. Maksudnya kalau katakan cikgu Kenapa cikgu kata saya ada Parkinson? maka kita nak relate apa yang dia belajar tu lah bukan kita nak kata dia menghidapi penyakit pakisan mm -hmm. uh, so yang tu cara komunikasi kadang-kadang uh, saya dengan itulah mendekatkan uh, murid kita itulah okey seterusnya uh, yang ni kita nampak tinggi sikit dia punya uh, soalannya yeah. okey kadang soalan ni kalau kita tengok ni dia punya ni arasnya memang tinggilah bandingkan dua penyakit tersebut berdasarkan ciri-ciri di bawah dia dah bagi tiga ni Mm -hmm. Katakan soalan ini dia tak bagi punca, faktor dan simptom. Hmm. Agak-agak wani lah. Apa jawapan yang boleh murid itu akan bagi? Sebelum kita tanya murid kita lah, apa jawapannya? Jawapan untuk hmm. penyakit ya cikgu? Ya, kadang-kadang kalau katakan uh, punca, faktor, simptom ni saya tak bagi dalam soalan. Uh -huh. Soalannya hanya direct terus bandingkan dua penyakit tersebut. Penyakit yang di atas ni lah yang dia bagi. Ya. Yeah. Ha agak-agak mungkin jawapannya tidak mencapai ketiga-tiga ni yang kita nak harap. Mungkin dia akan bagi punca sahaja. Betul. So, bila soalan dia bagi ni supaya murid kita tidak kehilangan markah. Marka. Sebab di sini markahnya besar ni, enam markah. Enam. Okey, so ada yang nak bagi jawapan? Yang nak cuba? Okey, Amira. Uh -huh. Amira nak cuba bagi jawapan, enam markah. Berdasarkan jawapan anda di parti Bandingkan mm -hmm. dua penyakit tersebut berdasarkan ciri-ciri di bawah. Mm -hmm. Punca, faktor dan simptom. Mm -hmm. Perbezaan antara penyakit Alzheimer dan Parkinson. Penyakit Alzheimer, mm -hmm. puncanya penyusutan tisu otak, kurang pemerik, kurang pembasan neuro, pemancar di otak. Kalau simptomnya, yeah. tidak ingatan. Mm -hmm. Kemosatan, pemikiran, kurang tumpuan. Uhum. Kalau penyakit Parkinson, okay. kekerasan arteri cerebrum, kurang rembasan neuro, pemanca di otak. Dalam simptom dia, pergerakan menggeletak, kelemah, kelemahan pada otak, masalah keseimbangan dan koordinasi badan. Okey. Baik. Terima kasih Amira. Hmm. Tapi kan cikgu saya perasan Amira terlupa nak bagi jawapan, -jawapan untuk faktor. Ah betul. Ah jadi berapa markah yang Amirah dapat kalau macam tu cikgu? Kalau dia tertinggal mana faktor? Mm -mm. Kalau tertinggal okey 6 markah ada setiap satu tu satu markah. Mhm. Mm okey katakan punca bagi Alzheimer satu markah, faktornya satu markah dan simptomnya satu markah, Tiga lah untuk Alzheimer tiga dan juga untuk Parkinson tu pun tiga Okey, mm -hmm. sama ada dia buat dalam bentuk jadual seperti mana contoh yang saya bagi ni pun boleh ataupun dia buat dalam bentuk apa ni kita panggil karangan karangan ringkaslah dia dalam bentuk perenggan ataupun poin satu-satu pun tak ada masalah. Ya. Uh, boleh je. Tapi untuk lebih mudah uh, cara cikgu sendiri contoh sayalah untuk dapatkan jawapan uh, direct terus tu, maka kita buatlah dalam bentuk uh, jadual. Supaya jadual. kita panggil apa? Untuk ambil hati cikgu untuk memberi markah <laughs> dengan lebih lebih banyak. Bukan cikgu tengok, ya. oh cantik dia buat dalam bentuk jadual, tak perlu bacalah terus bagi nang tak boleh juga. Kita tengok takut nanti dia tersilap jawapannya. So kita tengok jawapan yang diberi oleh siapa? Amira Amira. ya. Okey, yang pertama penyusutan tisu otak, kurang rembesan neuro pemancar di otak. Okey, di sini ada dua ni. So katakan dia bagi satu saja penyusutan tisu otak. Postop, tak ada masalah. Pun boleh. Sebab satu markah. Ni, ha, sekarang ni just kita bincang tu kita bagi dua-dualah. Supaya mm -hmm. nanti murid-murid di rumah dia ada dua-dua ni kadang-kadang satu dia ingat, satu dia lupa. Hmm. satu dah dapat dah, okey tak ada masalah. Okey, kalau dia buat dua-dua pun lagi baik. Okey. Kau tak apa tapi makahnya tetap sah. sama. Satu sama ya. Okey, yang ini juga, juga faktornya penuaan genetik, gaya hidup dan persekitaran. Ada tiga. Okey, tiga fakta di sini. So boleh ambil satu je lah. Tak ada uh -huh. masalah. Okey, simptom dia hilang ingatan, kemesraan, pemikiran dan kurang tumpuan. Okey, yang ini adalah untuk Alzheimer. Alzheimer. Manakala untuk Parkinson, okay kekerasan atri serebrum kurang rembesan neuro pemancar di otak faktor dia penuaan gaya hidup dan persekitaran dan simptom pergerakan menggeletar, kelemahan pada otot masalah kesimbangan dan koordinasi badan so kalau warni perasan di sinilah dekat faktor ni ada benda yang sama betul ya betul ha betul eh mm -hmm. so, di situ kalau kita tengok balik kepada soalan kalau tak silap saya soalan tadi adalah uh, bandingkan Betul bandingkan tak kalau kan. saya tersilap? Lah. Ya. Ha, bandingkan dua penyakit berkenaan anda. Mm -hmm. Bila sebut perkataan bandingkan, cuma sebagai teknik di sini. Lah. Apa beza? Bandingkan dengan bezakan. Ha, Ada ha. dua benda. Kadang-kadang kita nampak benda itu macam sama saja. Banding ini kita akan banding dua. Lah. Okay, mm -hmm. Istilah bagi banding tu yang sebenarnya ada persamaan dan juga perbezaan. Ya. Ha, okay, kalau kita tulis bezakan, maka kita kena buat beza sahaja. Okey so di sini persamaannya penuaan okey ada samaan gaya hidup ah ha, gaya hidup dan juga persekitaran. persekitaran tak ada masalah tapi kalau dia buat satu faktor atas adalah genetik faktor bawah penuaan pun tak ada masalah bukannya salah dari situ mm -hmm. okey boleh je tak ada tu masalah apa yang uh, <coughs> merumitkan keadaan cuma dia tahu salah satu pun okey okey di sini katakan uh, katakan saya bagi soalan ini di sekolah Okey, kalau di peringkat sebenar tu kita tak tahulah bagaimana bentuk soalannya kan. Ya. Okey, di sini uh, nampak macam berat kepada murid kita untuk memberi jawapan. Okey, dia bagi poin-poin saja pun tak ada masalah. Biasanya kadang-kadang kita nak bagi soalan tu supaya di sekolah tak ada masalah sebab kita nak latih dia supaya dia ingat kembali apa semua kalau kada kita tengok buku teks saja baca dan kita tak buat latihan, mungkin kita punya peratus ingatan kita tu kuranglah. Okey, so, kadang-kadang soalan dia akan tanya, okey nyatakan punca bagi Alzheimer sahaja. So dapat satu markah jelah soalan yang simple. Okey, soalan di sini tak semestinya dia nak ketiga-tiganya. Kadang-kadang mm -hmm. dia suruh kita bandingkan faktor penyebab kepada penyakit Alzheimer dan juga Parkinson. So dapat dua markah je. Dia yeah. boleh kurangkan pertanyaan Ataupun kita lebihkan pertanyaan berkenaan. Okey, ni. Terima kasih, Cikgu. Jadi, bagus juga Amira menjawab dengan baik. Terima kasih, Amira, atas jawapan anda. Dan sekarang ini, Cikgu, kita ingin nimbas kembali. Kita dah buat beberapa soalan. Soalan struktur yang meningkat naik arasnya. Dan selepas ini, kita nak sambung lagi soalan kita hanya dalam sukses SPM 2021. Jangan ke mana-mana. TV KPM Kembali dalam sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wani Keri dalam mata pelajaran kita hari ini Sains Tambahan dan masih lagi bersama dengan Guru Cemerlang Sains Tambahan Cikgu Rosnizan bin Muhammad dan enam murid dari dua sekolah yang berbeza bersama dengan kita Tapi sebelum kita nak teruskan dengan soalan yang terakhir untuk hari ini Murid dalam talian adakah anda masih bersemangat dan bersedia untuk menjawab soalan terakhir? Semua okey ya? Okey, bagus. Jadi jom tanpa meninggalkan masa, kita teruskan dengan soalan yang terakhir untuk hari ini. Dibersilakan Cikgu. Okey, Wan, terima kasih. Tadi dah kita tengok uh, lebih kepada soalan berkait dengan neuron. Sekarang ini kita pergi soalan yang inilah. Biasanya pelajar kalau dia tanya murid, dia tengok je. Okey, hari ini kita tengok pada tengkorak. Okey, hmm. kalau Terengganu tu dipanggil a uh, korok k o r o k korok Ah, korok oh, k o r o k okay. iaitu sebab ada yang senyum dia faham itulah farah yeah. senyum apa <laughs> semua dia faham mm -mm. okey so uh, istilahnya tengkorak biasalah kalau terengganu tu dia ada slang dialah okey so kita tengoklah yang ni yang saya kata lah. kalau yang tadi semuanya kosong kita labelkan okey yang ni contoh kalau rajah 6.1 ni dia bagi dua ada satu yang dikosongkan okey dan dia akan tanyalah apakah R, R berkenaan. So murid ada yang nak jawab apa dia R? Okey, siapa tahu apakah itu R? Um, Ain, apakah R itu Ain? Uh, R itu mandible. R mandible. adalah mandible. Okey mandible Itulah, dagu mandible. tadi cikgu ha mandible tu dagu ha, kan kita panggil dagu uh -huh. yang mudah dagulah tapi dia bukan istilah kepada dagu sebabnya yang ambil tengkorak dagu dekat di bahagian lah. dagu ha, di bahagian kalau yang mudah dia panggil dagu tapi kalau dia bagi jawapan dagu salah lah salah. Ha, cuma kita nak bagi dia penjelasan ingat ha, cara nak ingat lebih mudah dagu tu adalah mandible yang dekat dengan dagu okey yeah. seterusnya B seterusnya B Alexson ah ha, boleh berikan jawapan anda okey boleh Okey B, bagaimanakah struktur R membolehkan mulut terbuka dan tertutup? Okey, okay, struktur struktur R iaitu mandible dia memben, membentuk sendi yang bergerak hmm. dan dengan dia membolehkan mulut terbuka dan tertutup dengan cranium. Okey, hmm. di mana dia fungsi itu dia membentuk sendi bergerak dengan cranium. Cranium, cranium tu kita punya atas, bagian atas kepala kita. Okay, so dia ada connection dia lah yang mana dia boleh bergerak tu dan dia dengan kranium sekali lah. Kadang-kadang kalau kita tengok orang yang bercakap tu kadang kita nampak pergerakan atas ni. Betul. Okay, ha, ni mungkin perasa kalau dia lagi rancap cakap ni lagilah kita nampak pergerakan atas. Bukannya kepala dia tu bergerak tak dia lah. Mm -hmm. Di bahagian dalam dia tu kita nampak kadang-kadang kita tanya kenapa bahagian atas ni bergerak apa semua tu. Ah, ha, tu ni masuk fungsi dia. Ya. Okay, yeah. Pergerakan dia tu. Semasa mengunyah makanan pun ada ha, juga kan cikgu. Ya yeah, betul ni. Mengunyah mm -hmm. kan kalau... Excited sangat makan tu lagi lah. <laughs> dengan kalau kita tengok juadah kita tu. Ya. Yeah. Yang mengiurkan ke apa ke. Betul. Ha, lagi pergerakan dia tu dengan kelajuan kita mengunyah tu lah. Mm -mm. Okey dan Baik. seterusnya. Okey bahagian B. Okey Okey ini rajah dia lah. Rajah 6.2 ni. Di mana yang ni kalau kita biasa setiap panggil adalah tulang belakang. Tulang belakang. Betul ya. Eh? Tulang belakang. Okey tulang vertebra dan juga cakra cakrarawan. Okey, ada yang jawab bahagian B1? B1 bulat kan, ah, Farah? Hmm, just bulat je. Ya. Dapat okay. bagi jawapan. Bajang 6.2 hmm. menunjukkan sebahagian struktur tulang bertabata bagi turus bertabata manusia. Bulatkan okay. jawapan yang betul. Turus bertabata terbahagi kepada lima bahagian tulang. Okey, terbahagi 5. kepada lima bahagian tulang. Hmm. Ada setengah soalannya dia so soal gariskan, ada setengahnya Uh, dia isi tempat kosong pun ada kita tengok mm -hmm. kepada tugasan yang diberilah. Okey, yang ini dia lima bahagian. Okey, yang kedua dia nak beri jawapan yang kedua Yang kedua mm -hmm. Amira, boleh bantu? Boleh Bagaimanakah cakera rawan hmm. pada rajah 5.2 boleh mengelakkan cederaan pada tulang weta buang? Mm -hmm. Penyerak hentakan untuk mengelakkan geseran semasa pergerakan Okey, tulang jadi tulang rawan cakra rawan. Okey, satunya fungsi dia adalah dia penyerap hentakan. Jadi kalau kita terjatuh ke apa tak adalah kecederaan yang serius antara uh, satu tulang kepada tulang yang lain tu dia ada dia penyerap dia. Orang yeah. macam kita panggil apa? Absorber. Mm -hmm. Kalau kereta dia ada absorber dia. Okey, dan yang kedua mengurangkan geseran semasa pergerakan. Bergerakan. Iaitu kalau kita berlari, berjalan ke dan sebagainya. lah melakukan suatu kerja so mengelakkan per, uh, geseran tu. Maka hmm. kalau ada geseran tu yang itu yang sakitlah. Kan? Biasanya kalau bahagian uh, contoh yang biasa orang tahu ni bahagian lutut. Bahagian hmm. lutut dia ada cecair dia kat situ kan. Kalau ada geseran dia tu. Okey. Seterusnya kita pergi kepada soalan C. Okey. Soalan C saya baca dululah dia punya bahagian atas dia rajah 6.3 menunjukkan graf jisim tulang melawan umur bagi wanita yang menghidap osteoporosis. So, mm -hmm. yang ini tidak a uh, mention wanita siapa-siapalah walaupun wanita hari ni ada, uh, nanti wanita kata cikgu saya hari ni jadi pengacara, cikgu pun tulis terus wanita kat sini. Ah, uh, oh, yakni contoh cikgu. soalan saja. Yeah. Okey wanita, uh, so kita tengok graf ni, so kita nampak dia punya bentuk grafnya dan dia ada mm -hmm. labelkan bahagian x dan juga bahagian y di mana jisim tulang pada paksi Y, murid dia tahulah pada paksi Y itu jisim tulang dan juga umurnya pada paksi paksi S. Di sini uh, murid dia dah belajar di mana paksi yang berubah tu mesti berada di uh, bahagian X dan dia punya tindak balas dia tu jisim tulanglah berada di paksi paksi Y. Y. Okey. Ada apa Wani nak tanya juga berkait dengan wanita? Yang saya perhati di sini ah, cikgu, okay. uh, graf jisim tulang itu dia ber, uh, dia menurun eh, apabila ya, menurun. umur semakin meningkat. Ya, Apakah betul. sebabnya itu cikgu? Okey, mengapakah sebabnya itu? Mm -mm. Okey, kita minta tolong muridlah jawab sebab yeah. soalan Wani itu berada di bahagian satu Kalau saya bagi ah, jawapan okay. nanti kan, uh, terus jawapan tu dapat di sini. Okey, baik. Ah, okay, Jadi boleh? kita dengarkan jawapan dari mm -hmm. Felicia. C1, terangkan graf tersebut bagi fasa X dan Y. Fasa X, jisim tulang bertambah. Cukup penyerapan kalsium. Fasa Y, jisim tulang berkurang. Kurang penye penyerapan kalsium. Okey, terjawab soalan uh, Wani tadi. Yeah. Rasanya lah penyerapan, mungkin Wani dah faham. Kot, yang ini jisim tulang dia ada kait dengan kalsium. kalsium betul wah ni. Di mana fasa X tu jisim tulang bertambah. So kita tengoklah daripada umur daripada lahir sehinggalah waktu tertentu tu dia bertambah di mana di situ penyerapan kalsiumnya cukup. And then, mm -hmm. Apabila pertambahan umur lagi sehinggalah uh, seterusnya lah sampai 80 dan seterusnya maka jisim tulang tu akan berkurang yang tu disebabkan kalsium penyerapannya ber berkurang. Berkurang. Okey. Ada apa Wani nak tanya sebab Wani dah tanya di kenapa dia punya tu berkurang dan jawapannya adalah kalsium. Kalsium. Jadi Aa. unsur utama yang penting adalah kalsium Aa, untuk ya, penjagaan betul. tulang kita ya Selalu cikgu. kadang kadang kita tengok iklan ada kan untuk uh, warga emas dibagi susu. Betul. Okey. Susu tu kadang-kadang kita fikir susu adalah protein. Hmm. Okey, betullah kan? untuk untuk uh, bayi apa semua tu protein kepada bayi dan kan dalam tu dia ada kalsium dan ada juga lah. dia punya unsur-unsur lain tapi unsur utamanya adalah kalsium. kalsium. Okay. Baik cikgu dan kita hmm. boleh pergi ke soalan yang terakhir untuk okay. hari ini. Okey, soalan yang terakhir ada dua yang kedua. Okey, siapa nak jawab? Satu markah boleh hmm. Ain bagi jawapan. Ini. Um, ke satu langkah yang perlu diambil untuk mengelakkan penyakit tersebut kita boleh mengamalkan tabiat pemakanan yang tinggi kandungan kalsium mm -hmm. atau melakukan senaman anti graviti seperti melompat. Mm -hmm. Okey, satu langkah. Dia bagi tadi ada dua langkah dia bagi. Yeah. Okey, langkah pertama tu tabiat pemakanan yang tinggi kandungan kalsium dan juga yang kedua melakukan senaman anti graviti seperti melompat. Ya, yeah. satu okay. markah. Dan yang ketiga, yang ketiga ni Uh, sama seperti soalan sebelum ni lah. Okay. sama juga dia kita nak perbezaan penyakit dari segi simptom, punca penyakit dan langkah pencegahan. Enam okay. markah. Hmm, Wani nak jawab kerja ni. <laughs> Saya <laughs> boleh cuba juga cikgu. Okay. Dengan bimbingan cikgu. Ah, boleh. Okay, okay. Tak ada masalah. Satu pun tak apa ni. simptom pun boleh antara dua penyakit ni, distrofi otot dan juga artritis. Simptom untuk artritis saya rasa radang sendi, betul tak cikgu? Okey, simptom untuk artritis, untuk distrofi otot? Ya, itu saya ha, kurang pasti cikgu. Kita nak buat cikgu. perbandingan, okay, kalau pasti saya bagi jawapan lah. Okay. Yang distrofi otot, otot merosot dan menjadi semakin lemah. Semakin lemah. Manakala artritis, Okey, tengok punca dia dan langkah dia saya bagi teruslah jawapan di sini. Okey? Boleh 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 eh. Tengok jawapan ni penyakit genetik yang disebabkan oleh gen mutation yang terdapat pada kromosom kromosom X doktor menyuntik dia punya langkah dia maka kena suntik steroidlah kepada otot yang merosak. merosot. Okey, yang ni yang wani bagi dia betul lah kemerosotan ataupun radang sendi. Sendi dan punca penyakit dia pengumpulan asid urik pada sendi kita ataupun rawan kita semakin haus. Dan memastikan berat badan ideal dan mengamalkan pemakanan gizi seimbang. Okey, yang ini perbezaan dia lah. Dua penyakit yeah. berkenaan. So, harap Wani dan juga murid-murid di sana dah faham lah. Mm -hmm. Cara jawapan yang perlu diberilah okay, kepada certain-certain certain tugasan yang diberi. Ya itu dia kita sudah selesai menjawab soalan struktur iaitu graf jizim tulang struktur hmm. tengkorak dan uh, berjaya membezakan penyakit tulang seperti anda lihat di depan ini hmm. dan terima kasih sekali lagi Wani ucapkan kepada guru cemerlang sains tambahan kita hari ini Cikgu Rosnizan ya, bin Muhammad sama, atas ilmu yang dikongsikan bersama kepada enam murid kita dan mereka yang berada di rumah. Terima kasih Wani ucapkan kepada Nurul Amirah, Nur Farah Syahirah, Ain Shazlin, Alexen, Joanna dan juga Felicia. Kak Wani doakan yang terbaik untuk anda semua dan insya-Allah kita jumpa lagi pada masa akan datang hanya dalam sukses SPM 2021. Bye bye.